Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bekas Ketua Menteri Sabah, Tan Sri Musa Aman mengumumkan memperoleh majoriti mudah bagi membentuk Kerajaan Sabah yang baru. Dalam satu sidang media khas petang tadi, beliau berkata gabungan baru terbabit membabitkan beberapa parti iaitu UMNO, Bersatu, Parti Solidariti Tanah Airku dan Parti Bersatu Sabah, PBS. Katanya, Menteri Keselamatan Dalam Negeri, Datuk Seri Hamzah Zainudin dan Setiausaha Politik kepada Perdana Menteri, Datuk Nardin membuat kunjungan hormat kepada Yang di-Pertua Negeri Sabah, Tun Juhar Mahiruddin pagi tadi. Mereka membuat kunjungan hormat kepada Tuan Yang Terutama pagi tadi bagi memaklumkan gabungan baru yang menyokong Perikatan Nasional di bawah pimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin memperoleh sokongan majoriti untuk membentuk kerajaan baru. Tuan Yang Terutama meminta saya mengemukakan surat akuan bersumpah yang mengesahkan sokongan mereka. Saya menerima surat akuan bersumpah Ahli Dewan Undangan Negeri yang mengesahkan pendirian mereka menyokong gabungan baru yang saya ketuai.